سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته رضينا بالله ربا كم اسم رضا الله تهان و وبالإسلام دينا كم اسم رضا إسلام شريه دم و وبمحمد رسوله كم اسم رضا محمد صلى الله عليه وسلم سؤران رسول syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Seperti biasa, setiap hari saya akan pagi-pagi saya akan tengok sinar harian dulu sekejap tengok berita kan. Jadi pagi ini saya tengok uh, antara tajuk ni saya bukan promote sinar harian, uh, tapi uh, ini adalah uh, antara soal kabar yang saya akan baca lah untuk melihat apa isu yang Uh, boleh kita hurai untuk kebaikan masyarakat. Saya tengok muka surat 22, dia tulis 18 destinasi pilihan buat lepasan SPM 2022. Hampa mau apa? 19. Habis dah lah SPM. Lepas, sambung tak? Insya-Allah bulan lepas bulan interview dekat Giat Mara ha, Bandar Putih Jaya. Ah sambung Giat Mara. Bagus dua-dua orang. Ambil bidang apa? Bagus, bagus. Alhamdulillah, bagus. Jadi saya tengok ni tajuk 18 destinasi pilihan buat lepasan SPM 2022. Untuk makluman tuan-tuan, saya baca satu artikel, uh, dia tulis uh, 70% remaja lepasan SPM tak mau sambung belajar. Uh, bersama kita ada dua orang remaja. Saya saya tak bayang apa-apa tau ni depa lalu tadi nak mengai tadi ni. Saya panggil lah kebetulan depa lalu di sini kan. Jadi tuan-tuan sekalian, uh, saya sangat risau. Dulu saya ceramah motivasi start daripada saya umur uh, 16 waktu mengaji di Matak Mahmud. Belajar di Matak Mahmud, saya dah keluar ke sekolah-sekolah. Uh, waktu tu tuan-tuan kita jadi fasi, facilitator. Kadang-kadang abang tetan lima, tetan enam pun panggil kat kita abang. Kan? Itu kenangan dululah. Selalu jumpa dengan pelajar sekolah rendah, sekolah menengah, ceramah motivasi. Kemudian bila saya balik Syria 2007-2008, saya sangat sibuk dengan ceramah di masjid-masjid, kementerian sebagainya. Saya dah tak pergi dah ke sekolah rendah, sekolah menengah. kan Universiti pun saya sangat jarang turun saya tumpukan kepada yang apa nama ni yang orang tua lah pula kan di penjawat awam sebagainya bila saya baca berita beberapa uh, bulan lepas uh, kenyataan 70% anak-anak remaja tak mau sambung belajar saya termenung lama dan saya fikir yang ini adalah masalah besar sebab remaja adalah aset negara aset utama negara adalah pemuda dan pemudi yang mai daripada fasa sebelum tu fasa remaja kalau lepas ni tak mau mengaji kita tak boleh nak hasilkan golongan profesional terpelajar tuan-tuan 70% ni 10 remaja tujuh tak mau tamu. nak belajar di mana untuk jadi arkitek doktor quantity surveyor untuk jadi peguam untuk jadi hakim dan berpuluh-puluh lagi pemimpin negara di, di, jawatan di saya fikir jadi saya rasa kalau saya diberi uh, apa nama ni peluang untuk jumpa dengan men, menteri pendidikan itu soalan pertama yang saya nak tanyalah apa plan kementerian pendidikan uh, kepada keadaan remaja yang tak mau sambung belajar benda, benda ni memang kita tengok di keliling kita tuan-tuan nah -tuan, Alhamdulillah ni remaja yang duduk dengan kita dua orang ni yang sambil mendengar live di sini. Ah uh, depa saya tanya tak sat, alhamdulillah sambung mengaji. Dan ramai juga remaja-remaja yang saya kenal yang duduk main mengaji kan di masjid dan sebagainya memang tak sambung mengaji dah, tak sambung belajar, tak mau sambung belajar. Itu satu fenomena yang saya rasa uh, mesti dirisaukan. Kerajaan kena bertindak sesuatu turun um, ke sekolah-sekolah berperingkat melalui kaunselor-kaunselor. Dulu ada kaunselor tak di sekolah? Apa sekolah mana dulu? Uh, SMK Sungai Layak. Saya sekolah menengah Sungai Layak. Sandi. SMK Sungai Layak? Saya SMK Bandar Sungai Petani. SMK Bandar. Ha, tahu kan? SMK Bandar. Ada kaunselor tak waktu itu? Tak ada. Ha, ada kaunselor kan? Ada kaunselor. Ha, ada kaunselor. Jadi, um, Kaunselor-kaunselor ni pun ada persatuan dia, ada kursus yang kerap. Saya dulu pun pernah jadi kaunselor di sekolah menengah kan waktu mengajar sekolah menengah. Jadi kena turun buat penerangan sebab peratusan budak yang tak mau belajar sangat tinggi. Kena ada satu kajian yang detail, uh, serius dan uh, dapatan itu perlu dikeluarkan, uh, dibengkelkan, lalu dicari solusi dan uh, kena selesaikan masalah ini uh, dengan dengan segera uh, terutamanya mereka yang pegang uh, kerajaan hari inilah uh, yang pegang kerajaan hari ini siapapun maka tolonglah tengok keadaan uh, apa nama ni anak-anak uh, uh, warga negara Malaysia ni yang kebanyakannya uh, tak mahu sambung belajar uh, kita kena terangkan tentang kepentingan tersebut saya uh, menarik perhatian saya muka surat 22 sinar harian ni bila dia tulis 18 destinasi pilihan buat lepasan SPM. No, 18 ni uh, hampir hampir ke semua. Dia merangkumi hampir ke semua peluang pendidikan. Siapapun latar belakang pelajar tersebut, dia boleh pilih 18 ni ter, terlalu banyak. No, antaranya dia boleh pilih IPTE ataupun IPTS. Uh, dia boleh pilih uh, universiti uh, awam ataupun yang swasta. No, kalau dia cemerlang, duit uh, tak berapa ada, dia ambil IPTA. Dia cemer, dia dia putusan dia biasa dan duit dia pun ada. Putusan dia sederhana, dia boleh ambil IPTS. Kan, uh, dia putusan sederhana, tapi dia minat bidang sekian-sekian uh, FPTA tak boleh uh, dia tak dia tak boleh masuk sebab uh, permintaan terlalu banyak, saingan banyak. Okey masuk FPTS sebab mak ayah dia uh, berduit. Kemudian dia ada pilihan matrikulasi. Kalau dia tak boleh masuk terus ke tahun 1, dia boleh masuk matrik. Matrik ni persiapan. Ada yang setahun, ada yang setahun setengah, ada yang dua tahun. Pi masuk persiapan dulu. Ha, uh, yang ni kurang, saingan dia kurang. Kan? Jadi dia pergi ke situ, insyaAllah dia dia habis di matrik yang saingan tak berapa uh, tak berapa sengit sangat ni kemudian sambung ke universiti tahun satu dua boleh uh, dua pilihan yang ketiga kalau dia minat untuk keluar negara ada budak dia kuat dia tak kisah ada budak tak boleh tinggal keluarga duduk di universiti pun tiap-tiap minggu telefon mak ayah lepas tu sebulan sekali kena balik apa semua hangpa pernah duduk jauh tak mak ayah pernah duduk jauh noh duduk mana duduk di Selangor berapa lama? Saya tu 3 hari 2 malam. Hmm, 3 hari. Tapi lama juga. Lama juga. Tapi untuk yang ni saya ada cara Penerjahan awal lah. Oh tu ah. Eh? Apa dia tu? Tidik, tidik. Ni apa ni? Oh, perkampungan Menara Gading uh. Negeri Kedah. Bagus ah. Huh? Ha? Uh. Ni bawah kerajaan ah. Uh. Ha? Bawah Gerakan mahasiswa. Gerakan bawah. mahasiswa. Lepas tu dia Lepas bentang benda apa yang Lepas budak-budak boleh ambil maksudnya? Haa, boleh ambil kira okay, hak tu pernah dah awal. Eh. Lepas tu kami kata kan, UST apa, IPTA apa, -apa semua tu. Tak lama 22 sampai 24, 24 kat situ datang. Oh, tak kami lepas lagi lah, lah ni? Mencari pesta, baru tengah mencari pesta. Uh, kena bayar yuran? Haa, kena bayar okay. uh, ada yuran. Okey, okey. Ha, uh, ni, ni ada perkampungan Menara Gading, Negeri Kedah. Dia bagi tahu macam mana orang yang habis SPM, STPM, STAM nak pergi ke mana? Halatuju Hala tuju. Ya. Nak pilih macam mana? dan program ni program yang berbayar tuan-tuan kan Ini inisiatif daripada pihak badan bukan kerajaan daripada pihak swasta untuk buka um, buka cara berfikir anak-anak remaja kita jadi saya harap kerajaan melalui dana yang banyak pejabat zakat saya tengok pejabat zakat pun melalui dana ada hak pendidikan punya dia anjur juga program-program macam ni tolonglah buat kan program-program macam ni untuk Uh, untuk anak-anak remaja kita mahir uh, tahu benda apa nak pilih. Dia minat macam ni. Uh, dia pergi jumpa, tanya kan. Program-program macam tu sangat bagus. Untuk anak-anak remaja kita uh, tahulah benda apa mereka nak, nak sambung tanpa mana. No? Dan Alhamdulillah di sekolah-sekolah kerajaan ada kaunselor. No? Boleh pergi jumpa dengan kaunselor masing-masing bagi tahu, cikgu saya ni minat ukur tanah kan sebab tu dulu duduk dalam duduk dalam kelas saya suka keluar pi ukur sekolah dia ni nak jadi juru ukur kan ada kalau kita nak naik construction apa-apa kan ada yang uh, land surveyor tu uh, maka counselor lah nak bagi tahu eh kamu ni ada bakat jadi land surveyor ni aku okay, ambil course ni anak remaja hari ni kita kena orang kata uh, kena korek dia minat apa, kena korek dia, dia minat apa, apa kelebihan dia. Guru-guru ni kena tanya kadang-kadang kan. Tanya sembangan dia, hang boleh buat apa? Ha, saya ni cekap. Kalau hari tu perahu, perahu ayah saya, sampan ayah saya bocor, saya apa baik? Apa baik sendiri? Bukan ayah apa baik, tak, tak. Saya buat sendiri. Saya bubuh gala, apa semua, saya ambil kayu. Pun. Oh, dia ni macam ada kemahiran. Yang tu tugas guru lah, no? Sebab tu... Saya rasa uh, sudah sampai masanya kerajaan memandang perkara ini serius iaitu 70% anak-anak remaja yang tak mau sambung belajar tolonglah uh, orang kata apa ambil tindakan yang proaktif tindakan segera uh, buat penerangan di sekolah-sekolah panggil budak-budak yang habis SPM yang dapat utusan ni panggil mai dengar penerangan balik kan sebab uh, di Malaysia, Alhamdulillah, salah sebuah negeri yang syukur dengan Allah Subhanahu SWT, banyak peluang. Ha, banyak peluang untuk sambung. Kita ada apa ni? 18 ni ada kursus ketenteraan. Apa tak minat no? Tentera. Tak cukup tinggi apa? Tak berani. <laughs> tak berani. Ha, tak berani, tak berani. Tu duduk main sungai berani? Ha, tak jatuh pun. lagi tak apa. No? Ha, hmm, okay. Kita ada Akademi Laut Malaysia. Tahu tak Akademi Laut? pun laut juga kan. Ha, lepas tu ada kursus penerbangan aviation ada orang dia suka tengok kapal terbang dia suka boleh jadi pramugari, pramugara, juruterbang dan juga boleh jadi uh, orang yang kru yang uh, terlibat dengan proses teknikal di kawasan lapangan terbang, kru kan. Dia minat boleh naik kapal terbang setiap hari tu dia seronok. kalau tak naik 3 hari dia demam. Ah ha, yang tu pramugari lah tu, pramugara lah tu bolehlah ambil kan bidang tu. Dah banyak lagi polis ada tempatnya, jururawat ada tempatnya, tentera ada tempatnya, cikgu ada tempatnya. Subhanallah di Malaysia satu negara yang makmur alhamdulillah yang banyak uh, peluang uh, pekerjaan ni. Uh, pada soalan apa? Kita nak tutup dah ni isat ya dalam 15 minit tu ya. Ada tak soalan apa? Ayah raja apa? kita <laughs> Ah, Ulamuk. Allahu akbar. Tak apa. Saya pun duk tengok live stat tiap-tiap hari. live saya masuk. Tengoklah ha. Ha okey. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Semoga mendapat manfaat dan berkat insya-Allah. Okey, uh, ada satu soalan daripada live. Ustaz Riza SPM saya baru ni agak kurang cemerlang. Okay. So, saya orang susah. Mm -hmm. Bolehkah saya bekerja Hmm. untuk saya bantu keluarga saya. Okey, soalan daripada siapa ni? TikTok. Ah ha. eh, TikTok daripada itulah netizenlah. Ha. Ah ha. uh, boleh satu dua soalan sebab nak dekat 15 minit dah, 13 minit dah saya pun tak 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 lama ni kita santai-santai aja di sini dalam 15 16 minit. Um, dia kata dia orang susah. Um, dapat result dah tak berapa bagus. Boleh dah nak tolong mak ayah. Untuk uh, untuk bantu Uh, apa nama ni mak ayah um, biaya kos kehidupan begini kepada adik yang bertanya tu um, yang pertama tahniah uh, sebab ambil SPM ha uh, yang pertama ramai yang tak ambil SPM ada kawan-kawan yang tak ambil SPM no baru ni uh, ustaz baca uh, apa nama ni uh, Kementerian Pendidikan akan membuat siasatan kepada Empat 14,858 calon tak pi tak mai ambil SPM. 14,000 orang. Dia dia pun daftar dah apa semua tak pi. Ramai tu tuan. Ah 14,000 dan kementerian uh, nak ambil tindakan lah depa nak buat siasatan. Alhamdulillah bagus. Uh, mana dia? Ah uh, Kementerian Pendidikan Malaysia uh, Datuk Fadlina Sidik. Ah uh, hangpa si kenal ya no? Oh ha, bagus. Program, program dengan dia. Program dengan oh, dia. baguslah aktif dia. Ha bagus alhamdulillah. Ha. Bagus bagus. Ha okay. Jadi tahniah uh, YB uh, kerana ambil tahu pasal uh, apa dalam pendidikan anak-anak bangsa ni 14000 uh, 14000 tak main ambil SPM. Jadi adik ni tahniah kepada adik ni uh, sebab ambil SPM nombor 2. Tahniah sekali lagi sebab ada perasaan nak bantu mak ayah yang susah dahsyat hari ini um, sangat menyedihkan ramai anak-anak yang walaupun bergaji RM4,000, RM5,000, RM6,000, RM100 pun tak mampu nak bantu ahli keluarga. Um, betapa malangnya mereka, betapa ruginya mereka. Dunia dan akhirat tak mampu bantu. Seratus tak mampu bagi. Adik ni baru SPM tapi dah ada niat. Uh, boleh dah ustaz, saya keputusan tak apa-apa elok. Uh, saya nak terus bekerja. Nombor dua, ustaz nak ucap tahniah sebab nak bantu keluarga. Nombor tiga, saya nak beritahu kepada adik ni kalau ada peluang walaupun uh, jaga ada semut semut selangok. Ada semut ha warna tu tu jaga sangat sakit tu. Okey, uh, kalau ada peluang adik ni boleh jumpa kaunselor tanya ruang mana yang dia boleh uh, belajar. Ruang mana yang dia boleh dia boleh belajar. Um, sebab ada banyak tempat yang tidak memerlukan duit no uh, yang tak yang yang bagi allowance lagi mara IKM apa dia yang bagi allowance IKM giat mara giat mara tu semua tu tak kena yuran kan depa bagi allowance lagi jadi adik ni pi belajar di situ tanya kaunselor cikgu kaunselor uh, bincang ha sekali dengan saya nak kena ketik dah sebab tu tak boleh lama kan bincang tanya tang mana yang boleh sambung tanpa yuran ni sambung mengaji dulu insyaallah no kalau boleh kemahiran sambung kemahiran. Okey ya. Eh? Okey okay, yang tu, tu saja. Hmm. Ada satu. Ustaz ramai dok komen tentang ustaz ke majlis Zanan ni. Boleh ustaz terangkan? Majlis apa? Majlis uh, sekarang kan ibu Masuk panas. Majlis uh. mana? Perkahwinan. Uh, perkahwinan Okey. Ustaz pergi ni uh, majlis perkahwinan Zanan ni. Okey. Majlis perkahwinan. Uh, saya pun tak ingat dua hari lepas ke. Okey baru kan. Okey. Uh, uh, majlis itu adalah majlis perkahwinan saya dijemput untuk menghadiri majlis perkahwinan dan bacaan doa maka pada hari kejadian saya pun pergilah uh, bila sampai di majlis perkahwinan tersebut uh, pengantin tak ada lagi saya pun tak tengok lagi pengantin lelaki dan perempuan pada hari uh, majlis itu uh, kami dibawa untuk duduk di satu tempat Kemudian selepas uh, 10 minit lebih kurang uh, lebih kurang duduk di situ a uh, uh, pengerusi majlis uh, mengumumkan untuk uh, dia buat dia buat pembukaan sikit kemudian dia umum untuk saya baca doa. Dan pengantin tak ada lagi. Uh, jadi uh, saya pun baca doa di majlis tu. Uh, itulah suasana yang berlaku. Saya tak tahulah apa yang apa yang riuhnya. Kemudian habis baca doa saya pun duduk balik lepas beberapa minit diumumkan pengantin pun sampai daripada hujung sana bila pengantin sampai daripada hujung sana saya pun tengok saya pun bagi tahu kat PA saya saya kata uh, fulan saya panggil nama dia lah uh, kita kena balik satgi noh uh, kita kena balik kita kena terus balik ustaz tak dapat nak teruskan majlis uh, um, jadi saya ambil keputusan untuk tak makan tidak um, tidak bergambar, tidak bersama dengan tentatif sehingga ke akhir majlis. Saya buat tusan terus baliklah. Maka pengantin pun main, dia pun berucap, habis pengantin berucap, pengantin pun beredar, saya pun bangun, bangun dan terus dan terus balik. Itulah yang berlaku. Jadi uh, saya pun tak tahu apa yang nak berlaku sebab saya dijemput untuk uh, makan kenuri dan baca doa. Tapi apabila melihat uh, keadaan begitu, saya terus ajak dan memang kami balik pun, boleh tanya penganjur, kami terus balik um, lepas daripada uh, keadaan tu lah, saya tengok tu, saya terus bangun saya ajak, uh, apa nama ni lepas pengantin beredar, saya terus bangun, saya ajak kita-kita bagi tahu uh, dekat uh, tuan rumah, kita minta diri dulu minta maaf banyak um, kami pun terus balik lah uh, Alhamdulillah itu yang diajarkan oleh orang Islam, oleh ahli agama Islam kita. Kita tidak memalukan orang, tidak menimbulkan persepsi yang negatif, tidak menjatuhkan tuduhan dan fitnah kepada orang. Hukum tetap hukum, tapi dalam masa yang sama kita tidak mengeruhkan keadaan. Kita tidak menimbulkan fitnah. Jadi, bila tengok keadaan macam tu, saya tunggu pengantin beredar, saya terus bangun, saya tak tunggu sampai habis program saya pun balik kan alhamdulillah tenang pengantin pun okey tak, tak tak ada apa-apa saya pun uh, meraihkan hukum uh, menghadiri uh, kenduri kahwin wajib dan apabila sampai ke situ baru saya tahu keadaan itu saya terus uh, beredar dan itulah yang diajarkan oleh oleh Islam uh, itu saja uh, soalan yang kedua saya rasa cukup kot uh, 20 minit dah ni no? untuk uh, santai tajuk remaja ke mana mereka nak pi belajar dan wahai anak adik-adik remaja sambunglah belajar lepas ni noh kerana ilmu insyaallah menjamin masa depan kita semua wasallallahu ala Muhammad wa ala ali wasallam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh